Pada 23 Februari 2026, satu gempa bumi kuat bermagnitud 7.1 direkodkan di luar pesisir utara Sabah. Pusat gempa terletak kira-kira 100 km dari Kota Kinabalu dengan kedalaman sekitar 620 km di bawah permukaan bumi. Kedalaman ini menjadikannya sebagai deep focus earthquake, iaitu gempa yang berlaku jauh di dalam mantel bumi, bukan di kerak cetek seperti kebanyakan gempa yang merosakkan bangunan. Mantel bumi merupakan struktur sepanjang 2,900 km. Disebabkan sumbernya sangat dalam, tenaga gempa banyak diserap oleh lapisan bumi sebelum sampai ke permukaan. Gegaran dapat dirasai luas termasuk di Sabah, Sarawak dan dilaporkan hingga ke Singapura. Namun kerosakan adalah minimum dan tiada tsunami besar berlaku. Dalam video kali ini kita akan meneliti dan mengasah minda kita. Adakah kita perlu risau dengan gempa bumi Sabah ataupun tidak? Astrolab membawa anda gempa bumi Sabah. Assalamualaikum dan salam angkasa dari Astrolab. Sekilas fakta, Sabah hari ini bukan terletak di sempadan plat aktif seperti Indonesia ataupun Filipina. Namun sejarah geologinya sangat penting untuk memahami gempa ini. Puluhan juta tahun dahulu, dasar Laut Cina Selatan pernah menyusup ke bawah Borneo dalam satu zon subduksi aktif. Proses itu telah lama berhenti, tetapi slab atau serpihan kerak samudera yang pernah menyusup itu masih wujud jauh di dalam mantel bumi. Slab purba ini kini berada pada kedalaman sekitar 400 hingga 700 km di kawasan yang dikenali sebagai Mantle Transition Zone. Mantle Transition Zone ialah lapisan penting antara mantle atas dan mantle bawah. Pada kedalaman ini, tekanan sangat tinggi menyebabkan mineral utama mantle iaitu olivine berubah struktur kristalnya kepada bentuk yang lebih padat seperti wet slide, ringwoodite dan akhirnya perovskite. Perubahan ini meningkatkan ketupatan dan kelikatan batuan secara mendadak. Akibatnya, slab lama yang tenggelam boleh menjadi tersangkut atau terkumpul di zon ini. Fenomena ini dikenali sebagai slab ponding dan sering dikaitkan dengan gempa dalam di pelbagai bahagian dunia. Gempa Sabah dipercayai berlaku akibat deformasi dalam slab purba tersebut. Walaupun subduksi telah berhenti jutaan tahun dahulu, slab itu masih tertakluk kepada tekanan tinggi dan tarikan graviti. Apabila tekanan terkumpul melebihi had ketahanan batuan, rekahan dalaman boleh berlaku. Dalam kes ini, pakar mengesyaki berlaku koyakan sisi atau slab tear, iaitu rekahan mendatar dalam slab yang melepaskan tenaga besar sebagai gempa bumi. Inilah sebabnya gempa ini diklasifikasikan sebagai gempa intraplate dalam atau intraslab earthquake, bukan gempa sesar permukaan biasa. Tambahan pula, interaksi tekanan daripada tiga plat tektonik utama berhampiran rantau ini, plat Indo-Australia, plat Eurasia dan plat Filipina, turut menyumbang kepada tekanan regional yang mempengaruhi slab lama tersebut. Walaupun Sabah bukan zon subduksi aktif hari ini, kesan daya tektonik serantau masih boleh dirasai jauh di dalam mantle. Kerana kedalaman gempa sekitar 620 km, sebahagian besar tenaga gempa telah diserap sebelum sampai ke permukaan. Gelombang yang tiba di permukaan bersifat frekuensi rendah dan menghasilkan gegaran lembut yang boleh dirasai di kawasan luas tetapi jarang menyebabkan kerosakan serius. Itulah sebabnya tiada tsunami besar berlaku dan kesan di daratan adalah terhad. Secara keseluruhannya, gempa bumi sedalam 600 km di Sabah berlaku kerana warisan tektonik purba yang masih aktif secara mekanik di dalam mantel bumi. Walaupun proses subduksi telah berhenti jutaan tahun dahulu, slab lama masih mengalami tekanan dan pelarasan dalaman. Gempa ini membuktikan bahawa bumi di bawah Malaysia bukan sepenuhnya statik. Sejarah geologi lama masih meninggalkan kesan yang boleh muncul sebagai gempa dalam yang jarang tetapi signifikan. Walaupun gempa 7.1 Sabah 2026 berlaku pada kedalaman sekitar 620 km, persoalan yang lebih dekat dengan rakyat ialah keadaan struktur sesar di Sabah hari ini. Sabah bukan kawasan paling aktif secara seismik di Malaysia, namun ia merupakan negeri dengan rekod gempa bumi paling ketara dalam negara. Secara umum, terdapat beberapa zon sesar utama yang dikenal pasti di Sabah berdasarkan kajian geologi dan pemetaan tektonik. Antaranya sistem sesar Crocker, sesar Ranau, sesar Labuk, sesar Mensabat, sesar Lobo-Lobu dan beberapa sesar kecil lain di bahagian timur serta utara negeri. Kebanyakan sesar ini dikategorikan sebagai sesar purba atau sesar berpotensi aktif, tetapi bukan semuanya menunjukkan aktiviti seismik berterusan.
Sesar Ranau merupakan yang paling dikenali kerana dikaitkan dengan gempa Ranau 2015 bermagnitud 6.0 yang mengorbankan pendaki di Gunung Kinabalu. Gempa tersebut adalah gempa cetek, berlaku pada kedalaman sekitar 10 hingga 15 km sahaja. Ini sangat berbeza daripada gempa 620 km yang berlaku pada tahun ini. Sesar Ranau dipercayai aktif secara geologi dalam tempoh ribuan hingga jutaan tahun dan masih menyimpan potensi untuk menghasilkan gempa sederhana. Sistem sesar Crocker pula merentasi banjaran Crocker dan dianggap sebagai struktur lama yang terbentuk sejak proses pembentukan Borneo akibat tekanan dan mampatan tektonik sejak era Mayosit, kira-kira 20 hingga 25 juta tahun dahulu. Ada sesar yang masih menunjukkan tanda ubah bentuk moden tetapi kebanyakannya bergerak sangat perlahan. Adakah sesar-sesar ini aktif? Jawapannya ada yang diklasifikasikan sebagai berpotensi aktif kerana menunjukkan bukti ubah bentuk geologi relatif baru dalam skala masa geologi. Namun aktiviti ini sangat jarang dan tidak standing zon subduksi aktif seperti di Indonesia. Sabah tidak berada tepat di atas sempadan pertembungan utama, tetapi ia dipengaruhi oleh tekanan regional daripada interaksi plat Indo-Australia, plat Eurasia dan plat Filipina. Tekanan inilah yang boleh mengaktifkan sesar sedia ada. Adakah orang terasa gegaran gempa 620 km? Walaupun dalam, gempa magnitud 7.1 menghasilkan gelombang frekuensi rendah yang boleh merambat jauh. Ramai penduduk Sabah melaporkan rasa bergoyang perlahan seperti bangunan berayun lembut selama beberapa saat. Namun kerana sumbernya yang sangat dalam, tenaga yang sampai ke permukaan telah dilemahkan menyebabkan kerosakan struktur hampir tiada. Ini berbeza dengan gempa cetek yang walaupun magnitud lebih kecil, boleh menghasilkan gegaran lebih kuat dan merosakkan. Adakah akan berlaku gempa susulan? Untuk gempa dalam seperti ini, gempa susulan biasanya sangat terhad atau hampir tiada berbanding gempa cetek. Ini kerana mekanisme pelepasan tenaga berlaku jauh di dalam mantle dan tidak melibatkan sistem sesar cetek yang kompleks. Namun dalam beberapa kes global, gempa dalam boleh diikuti oleh beberapa gegaran kecil pada kedalaman serupa. Ia jarang mencetuskan rantaian gempa cetek secara langsung. Adakah Sabah berpotensi mengalami gempa lebih cetek berbanding 620 km? Jawapannya ya, dan sejarah telah membuktikannya melalui gempa Ranau 2015. Gempa cetek lebih membimbangkan kerana berlaku dalam kerak bumi dan mampu menghasilkan kerosakan besar walaupun magnitud lebih rendah. Sabah sememangnya mempunyai potensi gempa cetek sederhana khususnya di kawasan Ranau, Kundasang dan sekitar banjaran Crocker. Walau bagaimanapun, kebarangkalian gempa besar melebihi magnitud 7 pada kerak cetek di Sabah dianggap rendah berdasarkan rekod sejarah dan kajian tektonik semasa. Jika gempa cetek sederhana hingga kuat berlaku berhampiran Kota Kinabalu, kesannya akan jauh lebih ketara berbanding gempa dalam 2026. Kota Kinabalu ialah bandar padat penduduk dengan pembangunan pesat. Gegaran kuat boleh menyebabkan kerosakan pada bangunan lama yang tidak direka mengikut piawaian tahan gempa. Infrastruktur seperti jambatan, hospital dan bangunan tinggi mungkin mengalami retakan struktur jika reka bentuk tidak memenuhi kod seismik moden. Tanah lembut atau kawasan tambakan juga berisiko mengalami fenomena likuifaksi, iaitu keadaan di mana tanah menjadi seperti cecair akibat gegaran kuat. Namun penting untuk ditekankan bahawa Malaysia telah meningkatkan kesedaran terhadap reka bentuk bangunan tahan gempa terutama selepas kejadian 2015. Banyak bangunan baru direka mengikut piawaian yang lebih baik walaupun negara ini bukan zon gempa utama. Dari sudut saintifik, gempa dalam 620 km tidak secara langsung meningkatkan kebarangkalian gempa cetek. Kedua-dua fenomena berlaku pada lapisan berbeza dan mekanisme berbeza. Gempa dalam berpunca daripada deformasi slab purba di mantle transition zone, manakala gempa cetek berpunca daripada tekanan dalam kerak bumi dan sesar permukaan. Namun kedua-duanya berkongsi punca asas iaitu tekanan tektonik regional. Gempa 7.1 Sabah 2026 bukan petanda Sabah akan mengalami gempa besar esok maupun minggu depan, tetapi ia membuktikan bahawa bumi di bawah Sabah mempunyai sejarah tektonik kompleks dan masih dinamik. Sabah memang mempunyai beberapa sesar berpotensi aktif seperti yang telah dinyatakan tadi. Penduduk mungkin merasai gegaran jika gempa dalam berlaku lagi, tetapi risiko kerosakan besar lebih tinggi sekiranya gempa cetek berlaku berhampiran kawasan bandar seperti Kota Kinabalu. Malaysia tidak perlu panik, tetapi perlu bersedia.
saudara awam, pemantauan seismik berterusan dan pematuhan kod bangunan tahan gempa adalah langkah paling rasional. Gempa ini adalah peringatan saintifik bahawa kita tidak berada di tengah lingkaran api Pasifik. Akan tetapi kita tetap sebahagian daripada sistem tektonik global yang sentiasa bergerak. Berikan pendapat anda, jangan lupa like, komen, share dan subscribe. Astrolab signing off from space.